masak ketam, masak sambal kari. Wow, first time nak cuba ni. I don't know, I google the recipe. Okay, so bahan yang perlu di blend adalah bawang, garlic, halia. Dan I nak masukkan satu lada hijau ni. Sekarang api siap-siap supaya. So, sampai hancur eh. So, kari, daun kari, cili mesin, asam jawa, kunyit sikit. Garingkan dulu. Nana cut sugar tak? Sangat. That is the only thing that I do dalam makanan. I cut my sugar intake. Max of 2 sugar intake. Aku tak kira calorie. Saya tak hati nak kira calorie. So I just cut on sugar intake lah. Kalau saya minum kopi, drink one coffee, dan saya takkan minum lagi benda-benda yang bergula selepas tersebut. Kalau saya makan dessert or cake, saya make sure saya tak ada ambil apa-apa lagi dessert ataupun minuman bergula. Itu je lah, makan nasi aku makan macam biasa. Cili giling, katilah kalau nak pedas macam mana. Kalau tak 2 sudu, mungkin 3. Pedas cili giling ni, 2 sudu. So dia garing, lepas tu kita letak air. Daun kari. So ni bila dah pecah minyak, nanti pun kita letak kari sikit. Sedap oh ya. Oyster sauce. Oh wah. Cantik minyak dia dah. Dah pecah. So kita letak kunyit sikit. Sikit je. Nak bagi colour dia wow. Kedat kita letak serbuk kari. 2 mungkin, okey. Aku main agak-agak je sih. Dia bagi dia garing sikit dan kita letak air. Asam jawa sikit. Telur. Ini nama dia resipi kau taram suka hati. Tak cukup ni. Taram. Nampak tak? Ini kita nak gaul dengan ketam sekejap lagi. Kita letak air kendian sebab kadang-kadang kat ketam ni ada air juga kan. Tunggu sekejap. Kita tunggu sekejap. Guys. Yes. Ni dia pinggan yang paling besar aku ada. Tapi dia letih. Yes.
Dah. Yes. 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 Verdict. The best. Sedap gila. Okay, Razi. Bau je dah macam terangkat dah. Tak payahlah. Cing sangat. Ambil ada siap. Makan.